Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala syurufil anbiya Umbul Sayyid Sina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-ma'in Rabbish syurah sadri wa sallili amri Wa ahluqtam min lisani Wa amma ba'du Kita sama balik kitab kita ni Kitab syarah kitab tawhid Yang jilid kedua dari kita ni Kita nak bicar hari ni Merasa aman dari makar Allah Tipu daya Allah Bab yang ketiga-ketiga dah Uh, syarah kitab tauhid ni qala Allah taala afa aminu makrallahi wa la ya'manu makrallahi innal qawmul khasirun adakah kamu merasa aman daripada makar Allah daripada Allah dan tidak adalah yang merasa aman daripada tipu daya Allah ataupun makar Allah ni kecuali orang-orang yang merugi dah orang yang rugi Okay, merasa aman dari makar Allah oleh Dr. Fernanda Adirja syarah. Bab ini merupakan kelanjutan sambungan dari bab tentang takut kepada Allah SWT. Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah dalam bab ini membawa kedua penyakit yang sangat-sangat berbahaya iaitu merasa aman dari makar Allah, tipu daya Allah dan berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu taala. Pertama, aman dari makar Allah, yang kedua putus asa dari rahmat Allah. ini penyakit bahaya. Sebagaimana kita ketahui bahawa ibadah dibangun di atas rasa al-khauf. Rasa takut dan al-rajak berharap jika dalam diri seseorang kurang sik sikap khaufnya, sikap takutnya. Maka dia akan terjerumus dalam penyakit merasa aman dari makar Allah SWT. Tak takut tu, eh? dia rasa. Selamat, wadah, tak ada apa-apa. Adapun sebaliknya jika sikap rojak berharap dalam diri seorang kurang. Maka dia akan terjerumus kepada putus asa dari rahmat Allah SWT. Ada juga orang yang buat dosa. Putus asa lah. Dia kata tak ada masa. Tak ada tahu buat Jahat semua lah. Ayat ha, rasa Allah pun Kedua sikap ini iaitu merasa aman dari maka Allah dan berputus asa dari rahmat Allah SWT merupakan dosa yang sangat besar. Maka seorang mukmin mestilah berusaha menumbuhkan dalam hatinya al-khawf dan al-raja takut dan berharap. Allah SWT yang berfirman tentang para Nabi dan orang-orang salih. فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَوَهَبْنَا لَهُ يَحْيَى وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجَهُ إِنَّهُمْ كَانُوا يُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ يَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ maka kami kabulkan doanya dan kami anugerahkan padanya anak Yahya dan kami jadikan istrinya dapat mengandung sesungguhnya mereka selalu bersegera dalam mengerjakan kebaikan dan mereka berdoa kepada kami dengan penuh harap dan cemas raghaban wa harap dan cemas

Apakah kamu orang musyrik yang lebih beruntung Ataukah orang yang beribadah pada waktu malam Dengan sujud dan berdiri Kerana takut pada azab akhirat Dan mengharapkan rahmat Tuhannya Katakanlah apakah orang, sama orang yang mengetahui Dengan orang yang tidak mengetahui Sebenarnya hanya orang ber berakal sihat Sajalah yang dapat menerima pelajaran Soal Zumar ayat 9 Oleh kerana yang mu'min yang sejati Adalah seorang mu'min yang menggabungkan Antara Al-Khuf dan Al-Rajab Sebagaimana telah kita sebutkan bahawa secara umum antara rasa takut dan rasa harap kepada Allah SWT haruslah seimbang. Akan tetapi sebagai ulama berpendapat bahawa jika dalam keadaan seseorang terjerumus dalam kemaksiatan maka dia mestilah menguatkan rasa khauf, rasa takut kepada Allah. Agar dia boleh kembali kepada Allah SWT dan jika seorang dalam keadaan hendak meninggal dunia maka hendaknya dia menguatkan sisi rojak, sisi berharap, mengharap ke rahmat Allah SWT. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yamutan ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wajalla janganlah salah seorang dari kalian meninggal dunia kecuali ia berbaik sangka kepada Allah azza wa Jalla. <tosuh> riwayat muslim nombor 2877 <tosuh> Maka dalam keadaan seseorang hendak meninggal dunia, dia mestilah menguatkan rasa rojak. Namun dalam keadaan biasa, seseorang mestilah menyeimbangkan antara khuf Antara takut dan rojak yang berharap. Kita telah membahas sedikit tentang rojak pada bab sebelumnya. Sebelum ini kita bincang baca sedikit. Rojak ni orang harap yang ada dalam hati manusia ada tiga macam, ada tiga jenis. Pertama rojak harap orang yang melakukan kata-kata kepada Allah Azza Jalla dengan cahaya Allah Azza Jalla dan dia berharap pahala dari amalannya Allah Azza Jalla menerima amalannya. Ini haraplah. Yang kedua, rajak orang yang telah melakukan maksiat lalu ia pun bertabat dan ia berharap keampunan dari Allah Azza wa Jalla, kemurahan Allah dan rahmat daripadanya. Dan dua, rajak rasa harap ini adalah rajak yang mulia dan disyariahkan. Yang ketiga, rajak yang tidak beramal dan tidak bermaksud dan terus bermaksiat bermaks kepada Allah Azza wa Jalla. Berharap tapi tak beramal, terus maksiat. Dah. Dan ini adalah rajak yang dusta dah. Bukan mengharap. Ia tak cahaya ketua. Gitu lah lebih kurang dah dia kurang yakin pada Tuhan gitu nak, nak lihat madar jus salikin ul qayyim jilid 2 muka surat 37 lalu seperti apa ar raja berharap ni yang disyariatkan ar raja syar'i raja ni memiliki dua syarat pertama raja disertai dengan khauf sebagaimana telah disebutkan dalam bab sebelumnya dan juga di awal pembahasan bahawa sikap raja berharap mesti dah disertai dengan sikap khauf sikap takut kerana jika seseorang hanya memiliki sikap rojak tanpa khuf, maka dia akan terjumus ke dalam dosa besar iaitu merasa aman dari makar Allah Subhanahu Taala. Yang kedua, rojak ni berharap mestilah disertai dengan amalan. Sikap rojak berharap di sini maksudnya adalah sikap rojak yang bukan hanya sekadar berprasangka baik kepada Allah Subhanahu Taala. Kerana jika seseorang yang hanya sekadar berprasangka baik kepada Allah tanpa beramal, maka itu dah menyugur, tertipu atau terpedaya gurur atau terperdaya tertipu atau terperdaya wujud ada -da, wadawa muka surat papak hingga 45 oleh kerana itu banyak ayat dalam Al-Quran di mana Allah SWT menggandingkan, menggabungkan antara rojak dan amalan. Rojak ini, ini harap, eh? berharap dengan berbuat amal. Eh? Di antaranya adalah firman Allah SWT. Ramankan ya rojulu. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا Barang siapa berharap mengharap pertemuan dengan Tuhannya yarju liqa rabbihna maka hendaklah dia mengerjakan kebajikan fal ya'mal amalan salihan dan janganlah dia, janganlah dia mempersekutukan dengan sesuatu dalam beribadah kepada Tuhannya surah al-kahfi ayat 10 ikhlaslah demikian pula ayat yang telah kita sebutkan di awal di mana Allah SWT berfirman

Katakanlah apakah sama orang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui sebenarnya hanya orang berakal sihat sajalah yang dapat menerima pelajaran surah zumar ayat 9 Ayat ini menunjukkan bahawa orang beriman itu berharap rahmat Allah Subhanahu taala sedangkan dia berada dalam solatnya Ini menunjukkan bahawa rajahnya kepada Allah disertai dengan aman yang soleh Demikian pula firman Allah Subhanahu taala innallazina amanu wal ladzina hajaru wjahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallahu Wallahu ghafurur rahim. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah dan berjihad jalan Allah, mereka itulah yang mengharapkan rahmat Allah. Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Surah Al-Baqarah ayat 218. Maka dari itu, jika ada seorang yang berharap kepada Allah, memiliki sikap rojak berharap terhadap Allah SWT, namun dia tidak beramal, maka itu namanya gurur, namanya terpedaya, tertipu. Orang-orang yang hanya berharap kepada Allah tanpa beramal, maka dia akan terjerumus kepada maksiat. Secara berkesinambungan, secara berterusan, mereka bersikap tenang kerana yakin bahawa Allah Maha Pengampun. Akan tetapi kita katakan bahawa seperti seperti inilah sifat terpedaya, tertipu. Cara menumbuhkan sikap rojak berharap dalam hati seseorang. Ada beberapa hal yang akan membantu seorang memiliki sikap rojak dalam hatinya di antaranya. Pertama, mengenal nama-nama Allah SWT. Banyak di antara nama-nama dan sifat-sifat Allah SWT yang boleh membuat kita bersikap rajak berharap kepada Allah SWT. Di antaranya adalah Ar-Rahim dan Ar-Rahman. Lihatlah perkataan Nabi Ibrahim AS kepada ayahnya. Allah SWT berhiman. Ya abati inni akhafu yamassaka rahman Wahai aku aku sungguh khawatir engkau akan ditimpa azab dari Tuhan yang Maha Pengasih Sehingga engkau menjadi teman bagi syaitan Surah Al-Mara yang ayat 45 Berertinya Allah SWT itu maha penyayang Kepada hamba-hambanya Meskipun hamba-hambanya tersebut berbuat dosa Dan bahkan pelaku kesyirikan sekalipun Ketahuilah bahawa jika seorang tidak berhenti dari perbuatan dosanya Maka Allah SWT akan menimpakan azab baginya Padahal asalnya Allah SWT adalah azab yang maha penyayang Allah SWT Al-Fatihman Warahmati wasi'at kulla dan rahmatku meliputi segala sesuatu surah Arah ayat 150. Dan dalam hadis kudusi Allah SWT firman. Inni rahmati sabakat ghadabi. Sungguhnya rahmatku mendahului kemukaanku. Hadirat Bukhari nombor 7453. Maka dengan meyakini bahawa Allah itu maha penyayang, maka seorang boleh menumbuhkan rasa harap yang besar kepada Allah SWT. Di antara nama-nama Allah yang lain, Yajah al wadud yang maha mencintai. Allah SWT berfirman, Wa huwal ghafur al-wadud, dan Dia yang maha pengampun, maha mencintai Surah al-buruj al, al ayat 14. Sebagian ulama' menyebutkan bahawa Allah SWT menggandingkan, membersamakan antara Al-Ghafur dan Al-Wadud. Kerana ada sebagian orang menyangka bahawa jika telah berbuat salah lalu kemudian diampuni, maka yang maha, -maha pengampu tidak lagi sayang atau cinta kepada hamba tersebut lagi. Sekadar maaf saja dah. Maka ayat ini merupakan dalil bantahan anggapan tersebut. Bahawa jika seorang berbuat dosa lalu kemudian meminta ampun kepada Allah, maka Allah mengampuninya. Dan Allah boleh mencintainya kembali hamba tersebut. Ha, lihat Radha Al-Muhibbin Ibn Qajim. Jadi satu musyabat tujuh. Tariq al-Hijrah Tani Ibn Qajim Jik 1, Musa'at 2, 3, 2 3. Dan di antara dana terkuat Dan akan hal ini Allah firman Allah Azza wa Jalla Inna Allah yuhibbut tawabi Dan yuhibbun tatahirin Sesungguhnya Allah mencintai hamba-hamba yang bertaubat Dan Allah mencintai hamba-hamba Yang mensucikan diri Salam Selama Quran Hajat 2, Tariq 2 dan dalam ayat ini Allah tidak menyatakan bahawa Allah mencintai hanya yang bertaubat dan aku ampuni. Akan tetapi Allah memutlakkan cinta Allah untuk semua hamba-Nya yang bertaubat. Intinya masih banyak Nama-nama ya. Allah SWT yang boleh menumbuhkan sikap rajak, sikap berharap pada Allah dalam hati-hati kita. Di antaranya Al-Ra'uf dan Al-Bar'uf. al rauf dan al, -al baruf akan tetapi hal ini perlu untuk kita pelajari tersendiri agar lebih faham akan kandungan dan makna maknanya ar rauf dengan makna mendalil lah dah. Baik, apa? Saya belakang lagi kau dah. Tapi maknanya lebih mendalam. Tak apalah. Yang kedua, penjelasan Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang Allah SWT. Penjelasan penjelasan Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam boleh menumbuhkan sikap rajak, sikap berharap dalam hati-hati kita. Di antaranya seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Lillahi ar Lillahi arhamu bi'abadihi Allahu arhamu bi Allahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi walidiha. Sungguh kasih sayang Allah terhadap hamba-Nya melebihi kasih sayang perempuan itu yang ibu terhadap anaknya muttafaqun alaih. Hadis Bukhari nombor 5199 Muslim, hadis Muslim nombor 2734. لذلك ورود هذا الشيء ان كما يتركه نور رضى الله عنه قيل على النبي صلى الله عليه وسلم سب, سب سبينا فاذا امر امراه من السبي قد تحلب صدرها تسقي اذا وجدت صبيا في السبي اخذته فالساق فألصقته ببطنها وارضعته فقال له النبي فقال النبي صلى الله عليه وسلم أتو Atarauna hadhi tarihatan tarihatan walidaha fi an nar kunalla wa hiya taqdiru ala an la tatrahuhu fa Allahu arhamu bi 'ibadihi min hazihi bi walidaha pernah satu kali jihadakkan eh, tawanan kepada Rasulullah SAW dan ternyata ada wanita dari salah satu tawanan yang sudah mempersiapkan payudaranya untuk menyusuilah untuk bisul kebabi dia dan kemudian dia mendapati anak kecil lalu ia mengambilnya kemudian ia merangkulnya dan menyusuinya. Dan Rasulullah SAW bertanya kepada kami, menurut kalian adakah wanita ini tegak, sanggup dan uh, sabar melemparkan anaknya ke dalam api? Kami menjawab tidak dan ia mampu untuk tidak melemparkannya. Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah lebih penyayang kepada hambanya daripada ibu ini kepada anaknya Hadirat Bukhari. Nombor 5, 9, dan 9, 9, 9, 9, ومن خلال رواية, رواية وعرف من سياقه أنها كانت فقدت صبيها وتضررت باجتماع اللبن في سديها فكان إذا وجدت صبياً أرضعته ليخف عنها فلما وجدت صبيها بعينه أخذته فالتزمته dan yang diketahui dari konteks hadis bahawa senyum wanita ini kehilangan anaknya dan ia merasa sakit dengan banyaknya air susunya di payudaranya. Maka jika ia menemukan anak kecil, ia, me, ia pun menyusuinya untuk mengurangi rasa sakitnya. Ada kata kita lah. Ketika ia mendapati anaknya, maka ia pun mengambilnya dan melaziminya. Fatul Bari, jadik 10, muka sahabat 30. Ada orang-orang nak itu betul juga dah. Dia sakit kata bipek nak ataupun dia ni saya sangat bagi ikut dan. Ingatkan ya, Ingat kau dia bagi. Allah kenal Apa lah. ha, yang pentingnya kalau kalau pun itu saya kau anak dia setengah mana pun Allah lebih sayang nak. Sungguhnya hadis ini sangatlah luar biasa yang menunjukkan bahawa Allah SWT sangatlah sayang kepada hamba-hambanya. Melebihi sayang seorang ibu kepada anaknya. Oleh kerana itu, hendaknya seorang tidak suruzan, tidak bersangka buruk kepada Allah SWT. Di antara juga adalah sabda Nabi SAW. Waladhi nafsi bidihi law lam tuznibu la zahaba Allahu bikum wa la jaa'a biqaumin yuznibun fayastaghfiruna Allah fayaghfir lahum Demi zat yang jiwa ku berada tangannya seandainya kamu sekali tidak berbuat dosa sama sekali pemelaka ajuh la kada Nescaya Allah akan memusnahkan kalian. Setelah itu Allah akan menggantikan kalian dengan umat yang pernah berdosa. Kemudian mereka akan memohon keampunan daripada Allah dan Allah Allah pun pasti akan mengampuni mereka. Ha, jadi Allah itu sekali dah. Sekadar taat melaka kepada dah. Nah, ha, buat manusia ni supaya adanya yang terbuat dosa dan meminta ampun kepada Allah SWT taala. Hadirin muslim nombor 2349. Demikian pula sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. أذنب عبد ذنبا فقال اللهم اغفر لي ذنبي فقال تبارك تعالى أذن أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب ثم عاد فأذنب فقال أي ربي اغفر لي ذنبي فقال تبارك تعالى عبدي أذنب ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب ثم عاد فأذنب فقال أي ربي اغفر لي ذنبي فقال تبارك تعالى أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب يأخذ بالذنب ada seorang yang telah berbuat dosa. Setelah itu, ia berdoa dan bermunajat. Ya Allah, ampunilah dosaku. Kemudian Allah berfirman, Sungguhnya hambaku mengaku telah mengaku telah berbuat dosa dan ia mengetahui bahawa yang punya Tuhan yang dapat mengampuni dosa atau memberi seksa kerana dosa. Kemudian orang tersebut berbuat dosa lagi dan berdoa, ya Allah ampunilah dosaku. Maka Allah berfirman hamba-Ku telah berbuat dosa. Dan ia mengetahui bahasanya, yang mempunyai yang mengampuni dosa atau menyiksa hambanya kerana dosa. Kemudian orang tersebut berbuat dosa lagi dan berdoa, ya Allah ampunilah dosaku. Maka Allah berfirman hamba-Ku telah berbuat dosa dan ia mengetahui bahasanya, ia mempunyai Tuhan yang mengampuni dosa atau menyiksa hambanya kerana dosa. Oleh itu berbuatlah sekehendakmu maka aku pasti akan mengampunimu jika kamu bertaubat. Hadis Rahat Muslim nombor 2758. Sungguh banyak sekali hadis-hadis yang menjelaskan tentang luasnya rahmat Allah SWT. Akan tetapi, sebagaimana yang kita katakan tadi, bahawa jika seorang hanya memperhatikan dalil, tentang rahmat Allah tanpa mendidik sikap khawf, takut maka dia akan terjerumus dalam sikap merasa aman dari makar tipu daya Allah yang merupakan dosa besar pula. Seseorang yang hanya perhatikan dalil tentang rahmat Allah dan mengesampingkan rasa khauf padanya maka dia pasti akan tenggelam dalam maksiat dan dosa pula. Oleh kerana itu rajak berharap haruslah disertai dengan khauf. Yang ketiga penjelasan firman Allah SWT di antara ayat Allah SWT yang boleh menumbuhkan sikap rajak berharap dalam hati kita iaitu Qul ya ibadil ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim Katakanlah wahai wahai Katakanlah wahai hamba ku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah sesungguhnya Allah Maha Pengampun Allah mengampuni dosa-dosa dosa semuanya Sesungguhnya Dialah yang Maha Pengampun Maha Penyayang Surah Az-Zumar ayat 53 Sedangkan bahagian ulama ada yang membahaskan tentang ayat-ayat yang paling memberikan harapan bagi pelaku dosa. Tentunya para ulama khilaf dalam masalah ini. Tentang ayat manakah yang paling memberikan harapan yang besar bagi pelaku dosa. Bahkan sebagai ulama ada yang berpendapat bahawa di antara ayat-ayat memberikan harapan bagi pelaku dosa adalah ayat tentang hutang piutang dalam surah Al-Baqarah. Yang merupakan ayat terpanjang dalam Al-Quran. Iaitu Allah SWT berfirman. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتبا بالعدل ولا يأب ولا كاتب أن يكتب كما أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليمن للذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا ينخص ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمن أي يمل فليملل فليملل فم يملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإنكم فإن لم, لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من ممن ترضون من الشهداء أن تدل أحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوه إذا ما دعوا ولا تس تسأموا أن ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهداء وأقوم للشهادة وأدنا أن لا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح أن لا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم Wahai orang beriman, apabila kamu melakukan utang piutang untuk waktu yang ditentukan, hendaklah kamu menuliskannya. Dan hendaklah seorang penulis di antara kamu menuliskannya dengan yang benar, dengan benar. Janganlah penulis menolak untuk menuliskannya sebagaimana Allah telah mengajarkan padanya. Maka hendaklah dia menuliskannya dan hendaklah orang berhutang itu mencatatlah dan hendaklah dibertakwa pada Allah tuhannya dan janganlah kita mengurangi sedikit pun daripadanya jika yang berhutang itu orang yang kurang akalnya atau lemah keadaannya atau tidak mampu mencatatnya sendiri maka hendaklah walinya mencatatkannya dengan benar dan persaksikanlah dengan dua orang saksi lelaki di antara kamu jika tidak ada saksi dua orang lelaki maka boleh seorang lelaki dan dua orang perempuan di antara orang yang kamu sukai daripada saksi yang ada agar jika yang seorang lupa maka yang seorang lagi mengingatkannya dan janganlah saksi-saksi itu menolak apa-apa apabila dipanggil. Dan janganlah kamu bosan menuliskannya untuk batas waktunya. Baik hutang itu kecil maupun besar. Yang demikian itu lebih ada di sisi Allah lebih dapat menguatkan kesaksian. Dan lebih mendekatkan kamu kepada ketidakraguan. Kecuali jika hal itu merupakan perdagangan tunai yang kamu jalankan di antara kamu. Maka tidak ada dosa bagi kamu jika kamu tidak menuliskannya. Dan ambillah saksi apabila kamu berjual beli. Dan jagalah apabila sebilik dan begitu juga saksi. Jika kamu lakukannya demikian, maka sungguhnya hal itu suatu kefasikan bagi pada kamu. Dan bertakwalah pada Allah. Allah memberikan pengajaran kepada Dan Allah maha mengetahui segala sesuatu Surah Al-Baqarah ayat 2 Baru ulama seperti Asyuti menjelaskan bahawa jika masalah hutang piutang yang sepele lah yang remeh temeh seperti ini Allah perhatikan dengan detail sangat detail ini lah. Hal ini tidak lain kerana Allah SWT amatlah sayang kepada hamba-hambanya. Intinya kita mestilah menumbuhkan rasa sikap rajak berharap pada Allah dalam hati-hati kita agar kita dapat men tidak menjadi orang berputus asa terhadap rahmat Allah SWT. Allah SWT berfirman, Afa aminu makrullah fana yakmun makrullahi illan qawmul khasirun. Atau apakah mereka merasai aman dari siksaan Allah yang tidak terduga-duga dan tidak ada yang merasa aman dari siksaan Allah selain orang yang berugi. Surah Al-A'raf ayat 99. Syarah. Ayat ini adalah dalil pertama yang dibawa oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah sekaligus menjadi judul bab. Ada ayat Quran ayat judul bab macam Sahih Bukhari dah. Ada ayat Quran ada hadis, ada kata-kata sahabat. Jadi sebagaimana telah dijelaskan bahawa orang-orang yang merasa aman dari makar Allah SWT maka pastilah dia adalah orang yang sikap rojaknya harapannya tinggi namun sikap khaufnya rendah. Rojak tinggi, khauf rendah kan. Makar adalah suatu kata yang telah kita fahami bersama. Nama kata makar disandar kepada Allah SWT dari sisi mukabalah. Sikap lepas respon. Lah. Maksudnya, tidak balah. Dia. balah. Iaitu Allah SWT berbuat makar tipu dia kepada orang yang berbuat makar juga. Orang yang ni pun, Allah tipu dia pada dulu dah. Ini menunjukkan bahawa Allah SWT tidak berbuat makar secara ibtidaan, secara memulai dia. Sifat Allah seperti ini banyak disebutkan dalam Quran. Di antaranya, Allah, Allah mengejek orang yang mengejek Islam. Allah SWT berfirman wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inma nahnu mustahzi'un Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun Apabila mereka berjumpa dengan orang beriman mereka berkata kami telah beriman tetapi apabila mereka kembali kepada syaitan-syaitan para pemimpin mereka mereka berkata sungguhnya kami bersama kamu kami hanya berolok-olokkan saja Allah akan memperolok-olokkan mereka dan membiarkan mereka terumbang-ambing dalam kesatan surah al-baqarah ayat 14 hingga 15 Demikian juga firman Allah Subhanahu taala innahum yakidu innahum yakidu nakida wa akidu kaida sungguhnya mereka orang kafir merancang tipu daya yang jahat Dan aku pun yakni Allah lah membuat rencana tipu daya yang jitu

yusbitu ka ayaktuka au yukhrijuka au yamkuruna wa Allah wallahu khairul makirin. Ta ingatlah ketika orang kafir Quraisy memikirkan tipu daya terhadapmu Muhammad Sallallahu alaihi wasallam untuk menangkap dan memenjarakanmu atau membunuhmu atau mengusirmu maka mereka membuat tipu daya dan Allah menggagalkan tipu daya mereka itu dan Allah adalah sebaik-baik pembalas tipu daya Surah Al-Anfal ayat 30. Oleh kerana itu kita tidak boleh menyatakan bahawa Allah itu al-makir. Yang maha membuat makar tipu daya, kerana itu bukanlah nama Allah. Walaupun ada cerita ada pasal makar, makir itu, tapi bukan nama Allah dah. Dan ketahuilah bahawa nama Allah itu memiliki syarat iaitu terpuji dalam segala-segala segala keadaannya. Ada sifat makar bagi Allah hanya boleh terpuji ketika Allah berbuat makar kepada orang berbuat makar. Orang buat tipu daya dah. Allah tipu, kena tipu Allah lah. Oleh kerana itu sifat makar bagi Allah itu terpuji bersyarat sehingga tidak pantas untuk dijadikan nama Allah Subhanahu Wa Taala. lihat lebih terperinci dalam kitab Mukhtasar As-Sawaiq Sawaiq Mursalah As -Sawa Ibn Qayyim jilid 1 muka 37. Maka Allah SWT merupakan azabnya yang disifati bahawa makar tersebut Allah timpakan tanpa orang-orang yang berpembuat makar sedar akan hal itu. Okey, buat tipu daya. Contohnya Allah, Allah SWT dengan tentang kalam salih AS akan asal Madinah tu itu saat orang tengok Nak tak tak pun. Nah, nah, okay lah, saat ni ada gangguan. Kita sikit lagi nak sedahan. Maka Allah SWT merupakan azabnya yang disifati bahawa makar tersebut, tipadaya tersebut, Allah timpakan tanpa orang-orang pembuat makar sedar akan hal itu. شنطن أن في رمى الله سبحانه وتعالى تتنكر النبي صالح عليه السلام وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ألا يصلحون قالوا تقاسم بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ثم ثم لنقولن ثم لنكونن ثم لنقولن لوليه لوليه ما شئنا Ma syahidna mahlika ahlihi wa inna nasadiqun makra amakarna amakarna makra wa hum la yash'urun. Jadi kota itu ada sembilan orang lelaki yang berbuat kerosakan di bumi. Mereka tidak melakukan perbaikan. Mereka berkata bersumpahlah kamu dengan nama Allah bahawa kita pasti akan menyerang dia bersama-sama keluarganya pada malam hari. Kemudian kita akan mengatakan kepada ahli warisnya bahawa kita tidak menyaksikan kebinasaan keluarganya itu. Dan sungguh kita orang yang benar. Dan mereka membuat tipu daya dan kami pun menyusun tipu daya. Sedangkan mereka tidak mendarinya. Senat Anamal ayat 48 hingga 50. <tuh> Ada orang jahat sebenarnya. Orang okay, palah pengat. Cik, eh. Pengat pengak kapi ni nak kena Nabi ni. <tuh> Demikian juga hurma Allah SWT. Qadam makaran lazina min qablihim fa'atallahu bunyanahum. Minal qawa'li fakharu alihim as-saqfu min fawqihim. Tahu al bintu min haythu la yash'urun. Sungguhnya orang yang sebelum mereka telah mengadakan tipu daya maka Allah menghancurkan rumah-rumah mereka mulai dari pondasi daripada pada tapak dia lah. Lalu atap rumah itu jatuh menimpa mereka dari atas dan siksaan itu datang kepada mereka dari arah yang tidak mereka sedari surah An-Nahl ayat 26. Oleh kerana itu ayat-ayat sebelum dari ayat yang dibawa oleh Syekh Muhammad bin Al-Wahhab rahimahullah dalam bab ini berbunyi min ahlul qura afa min ahli al-qura ayatihum ba'sana ayatihum ba'sana bayatu wa naimun aw min ahli al-qura aw min ahli al-qura duha wa hum ya'lamun hum yal'abun maka apakah penduduk negeri itu merasa aman dari sisaan kami yang datang malam hari ketika mereka sedang tidur atau apakah penduduk negeri itu merasa aman dari sisaan kami yang datang pada pagi hari ketika mereka sedang bermain-main? Surah ayat ayat 97 hingga 98. Ini menunjukkan bahawa makar Allah tipu daya Allah itu datang tanpa mereka sedari. Hal ini juga menunjukkan bahawa Allah SWT adalah pembuat makar terbaik. Kerana betapa banyak orang berusaha membuat makar tipu daya akan tapi makar tersebut ketahuan oleh orang lain. Maka dari itu Allah SWT beriman. Wallahu khairul makirin dan Allah lah sebaik-baik pembuat tipu daya. Surah Al-Imran ayat 24. Di antara bentuk makar ataupun daya Allah SWT adalah al-istidraj. Istidraj iaitu mengulurkan, melambatkan dan membiarkan pelaku maksiat sehingga bertambah tambah parah. Istidraj adalah bentuk hukuman yang banyak orang tidak menyedarinya. Allah SWT khiman. Walladzina kazzabu bi ayatina fasana stadrijuhum min haithuna ya'limun. Orang yang berdusta ke ayat kami akan kami biarkan mereka berangsur-angsur kepada kebinasaan dengan cara tidak mereka ketahui. Surah Al-Araf ayat 182. Nabi SAW bersabda. Iza <Sessizuk> ra'ayta Allah yu'til abda minad dunya ala ma'asihi ma, ma yuhibbu. Fa'innama huwa, huwa istidraj. Istidraj. Lah. Jika kalian melihat Allah memberikan dunia kepada seorang hamba pelaku maksiat dengan sesuatu yang ia sukai, maka sungguhnya itu hanyalah merupakan istidraj tipu. <Sessizuk> Lihat lebih terperinci dalam kitab Mukhtasar. Hadir Raya Ahmad nombor 17,349. Orang yang, yang telah terkena istidraj menunjukkan bahawa Allah SWT sedang berbuat makar tipu daya kepadanya sehingga orang tersebut semakin parah dalam kemaksiatannya, semakin kuat buat wasiatnya. Para ulama menyebutkan beberapa hal tentang alasan mengapa seorang itu boleh sampai merasa aman dari makar Allah, tipu daya Allah. Ya, nak dah ada sikit. Nah, pertama ni sebab nah. Para ulama menyebutkan berapa hal tentang alasan mengapa seorang itu boleh sampai merasa aman dari makan Allah pertama terus bermaksiat. Sementara tidak ada teguran dari Allah. Seseorang yang bermaksiat dan tidak mendapat teguran dari Allah SWT akan merasai bahawa maksiat yang dia lakukan bukanlah sebuah masalah. Sehingga akhirnya dia terus melakukan maksiat yang satu ke maksiat yang lain pula. Terlebih lagi jika dia mendapati rezekinya terus bertambah walaupun dia masih ada, Maka dia akan semakin merasai bahawa maksiatnya tidaklah memberikan pengaruh sama sekali kepadanya. Atau paling tidak dia akan menganggap bahawa maksiat itu hanyalah perkara kecil. Padahal kita tahu bahawa seberapa pun kecil maksiat, seseorang pasti akan memberikan pengaruh. Seorang tidak mendapat teguran dari maksiatnya merasa lolos, merasa terlepaslah dari kesulitan dan keburukan sementara dia masih terus bermaksiat, maka dia akan merasa ia aman dari makarat tipu daya Allah SWT. Padahal yang merasa aman itu saja sudah merupakan dosanya tersendiri. Yang kedua, sebab apa rasa aman? yang kedua, merasa ujub dengan apa yang telah dia lakukan. Terkadang seorang ujub merasa bangga diri, rasa ajaib terhadap diri sendiri dengan apa yang telah dia lakukan kebaik yang dia buatlah. Dia merasai bahawa apa yang telah dia lakukan adalah hal yang, lebih, yang sangat besar, hal yang hebat atau hal yang menakjubkan sehingga dia merasai bahawa Allah tidak akan menegur dan mengazabnya. Pada sisi sikit dah banyak jasa dia pada Islam dan apalah. Akhirnya dia terjerumus dalam sikap merasa aman dari makar Allah tipu dari Allah. <tuh> Setakat itu dululah. Wallahu a'lam subhanakallahumma hamdaka subhanakallahumma لا إله أنت أستغفرك وأتمنيك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته